Salam Malaysia Madani. Forum Ekonomi Qatar QEF 2024 yang bermula hari ini menampilkan ramai pemimpin global yang akan membentangkan tarikan utama negara mereka untuk menarik pelabur. Selain Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Menteri Luar Negeri Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al-Thani, forum dihadiri oleh Presiden Poland Andrzej Duda dan Presiden terpilih Indonesia, Prabowo Subianto. Perdana Menteri akan berada di pentas utama dalam sesi bertajuk In Conversation with the Prime Minister of Malaysia. Pada sesi 30 minit itu, Datuk Seri Anwar yang juga Menteri Kewangan akan membincangkan tarikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan, menekankan tarikannya di luar pasaran Qatar, Asia Barat dan Majlis Kerjasama Teluk GCC. Perdana Menteri akan mengakhiri lawatan rasminya dengan merasmikan kampus luar pesisir UKM Qatar. Kerajaan belum memutuskan mengenai pengganti bagi mengisi kekosongan jawatan yang di-Pertua Dewan Negara susulan kematian mendiang Datuk Mutang Tagal Jumaat lepas. Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Fadhilah Yusof berkata ia tertakluk di bawah budi bicara Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk dipersembahkan kepada Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Belum berbincang pun dengan apa? Ada tak mesyuarat ditentukan untuk berbincang hal ini? Belum ada. Bila akan dia mesyuarat? Tak tahu. Selalunya ini bidang budi bicara yang amat berhormat Perdana Menteri untuk dibincangkan dengan Di-Pertuan Agong. Jadi dia pun belum tak tahu sama ada dia akan berbincang dengan siapa-siapa. Saya pun belum tahu. Dia sibuk lagi di Qatar. Tunggu dia balik. Tanya yang amat berhormat Perdana Menteri nanti. Jumaat lalu, Yang di-Pertua Dewan Negara, Datuk Mutang Tagal, 69 tahun, meninggal dunia di Institut Jantung Negara IJN. Mendiang dipilih menjadi Speaker Dewan Negara ke-20 dan mengangkat sumpah di Dewan Negara pada 19 Februari lalu. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Perak berjaya mematahkan cubaan menyeludup 9,634 ekor daging anak babi sejuk beku dianggarkan lebih 1.4 juta ringgit. Pemeriksaan dilakukan pasukan cawangan penguatkuasaan JKDM Stesen Ipoh terhadap sebuah kontena di Pelabuhan Klang Selangor 7 Mei lalu. Pengarah Kastam Negeri, Datuk Abdul Ghaffar Muhammad berkata, kontena itu diikrarkan sebagai sayur campuran sejuk beku di dalam borang Kastam 1. Hasil pemeriksaan mendapati kotak berisi daging tersebut tidak memiliki pelekat yang sah daripada Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis. Pihak pengimport juga tidak mempunyai permit yang sah daripada Jabatan Veteriner dan Makis untuk mengimport masuk komoditi sejuk beku itu ke Malaysia. Kes disiasat mengikut Seksyen 133 Akta Kastam 1967. Jika sabit kesalahan, boleh didenda tidak lebih RM500,000 atau penjara tidak melebihi 7 tahun atau kedua-duanya sekali. Lapangan terbang antarabangsa di New Caledonia terpaksa ditutup manakala perintah berkurung dikenakan selepas protes bertukar menjadi ganas sehingga menyerang polis. Pihak kerajaan wilayah itu menyeru supaya penduduk berada dalam keadaan tenang dan mengutuk pemusnahan harta benda itu. Polis dikerah untuk mengawal selepas penunjuk perasaan membuat sekatan di jalan-jalan utama. Bantahan dan keganasan berlaku kerana perubahan kepada Perlembagaan New Caledonia. Perubahan yang dicadang membolehkan lebih ramai penduduk Perancis mengundi dalam pilihan raya New Caledonia dan bakal mencairkan undi orang asli. Suruhanjaya Tinggi Perancis berkata dalam satu kenyataan, protes itu menyebabkan banyak kerosakan termasuk bangunan kedai, farmasi dan kenderaan. Sekian berita semasa dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.